bayangkan diri anda sedang berdiri. Bersendirian di stesen kereta api bawah tanah yang malap. Udara terasa berat dan menyesakan. Campuran bau minyak, hancing dan sampah lama yang membusuk. Lampu pendal fluor di atas berkelip-kelip, seolah-olah akan padam pada bila-bila masa. Di tepi landasan, seekor tikus besar sedang berkeliaran. Matanya memantulkan cahaya dingin dalam kegelapan. Pintu gerabak terbuka dan orang ramai berasa asap masuk. Anda menyelit, melekap ke dinding. Tangan memegang erat dompet anda. Anda tidak berani melilaukan pandangan. Kerana dengan satu gerakan salah, anda mungkin menjadi mangsa kemalangan seterusnya. Ini bukan permulaan sebuah filem seram. Ini adalah pengalaman sebenar ramai orang di kereta api bawah tanah New York, New York Subway. Ia kucar kaci, berbahaya dan tiada kompromi. Seperti bandar itu sendiri, ia mempunyai tarikan primitif yang memacu adrenalin. Tetapi jika anda fikir begitulah rupa semua kereta api bawah tanah di dunia, anda silap. Di hujung dunia yang lain, Terdapat satu tempat di mana kereta apinya bersih seperti barangan mewah yang baru dibuka. Senyap seperti perpustakaan dan begitu selamat sehingga anda boleh meninggalkan model telefon bimbit terbaru anda di atas kerusi, berpaling untuk membeli kopi, dan apabila anda kembali, ia masih di situ menunggu tanpa sebarang kesan cap jari tambahan. Pakar-pakar barat memanggilnya keajaiban yang mustahil. Mereka mengkaji teori broken window dan melihat tragedi dalam komuniti, menggelingkan kepala dan mengeluh. Bagaimana ini boleh berlaku? Begitulah sifat manusia. Tetapi ia wujud, nyata, setiap hari membawa berjuta-juta orang tanpa gagal. Kisah yang akan saya ceritakan hari ini berlaku pada saat keajaiban ini bertembung hebat dengan seorang realis tegar. Watak utamanya ialah Jun seorang pengarah operasi kanan Metropolitan Transportation Authority, MTA, New York. Seorang deteran selama 20 tahun. Dia telah melihat sisi paling hudu sistem kereta api, grafiti, mogok, pergaduhan, kecurian dan lebih teruk lagi. Dia percaya bahawa kereta api bawah tanah sepatutnya sedikit kotor. Skim Nadi sebenar bandar terlalu bersih bermakna ia kehilangan jiwanya. Pada 24 Disember, dengan membawa keangkuhan New York, dia terbang ke Kuala Lumpur, Malaysia untuk menghadiri persidangan transit rel antarabangsa. Beg pakaiannya penuh dengan peralatan profesional, pengesan bakteria, lampu suluh berkuasa tinggi dan satu pelan lengkap untuk mendedahkan sebarang kepura-puraan. Bandar-bandar di Asia pasti pandai dalam penampilan luaran, fikirnya. Tetapi apabila saya menyuluh sudut-sudut gelap, kebenaran pasti akan terselah. Kemudian saya akan tunjukkan kepada dunia apa itu kereta api bawah tanah yang sebenar. Dia tidak menyangka bahawa dari saat dia melangkah ke pintu stesen MRT, segala kepercayaannya akan hancur berkecai. Sistem kereta api yang diketahui oleh semua warga Kuala Lumpur sebagai sangat sesak pada waktu puncak itu akan mengajarnya. Dia akan dipandang sirung oleh penumpang gerabak hanya kerana minum air. Dia akan melutut di lantai, mengikis sudut kerusi. Namun hampir tidak menemui apa-apa selain debu yang hampir tidak kelihatan. Dia sengaja meninggalkan telefon bimbitnya yang bernilai ribuan dolar di atas kerusi bersembunyi di balik tiang, dan menyaksikan satu adegan yang tidak akan dilupakannya seumur hidup. Warga New York yang menganggap dirinya seorang yang kental dan berpengalaman ini akhirnya akan tunduk di hadapan seorang kakak tukang cuci yang sedang senyap mengelap susu tangan di stesen yang kosong pada tengah malam. Bab 1. Udara Tanpa Bau Kisah bermula pada satu petang yang lembab di Kuala Lumpur. John keluar dari stesen MRT Kuasa Damansara. Memakai topi baseball dan dengan mata yang tajam seperti helang, dia berdiri di platform, bersedia untuk menghidu bau kotoran bawah tanah yang biasa baginya. Tetapi apa yang menyapa hidungnya adalah hembusan angin yang sejuk, kering, dan hampir berbau pembasmi kuman. Tiada bau hapak. Tiada bau masam makanan. Malah di tengah-tengah orang ramai Hampir tiada bau peluh. Udara itu terasa sejuk, seolah-olah ditapis berkali-kali, kering dan sedikit berbau ubat pencuci. Dia tergamam. Ini tidak betul. Sangat tidak betul. Ini menyalahi akal sihat. Tempat ini menelan ratusan ribu orang setiap hari. Bagaimana ia boleh tidak berbau? John berfikir sambil mengerutkan dahi. Kecuali mereka menggunakan bahan kimia penyah bau yang banyak untuk menutup bau busuk atau sistem penyaman udara mereka mempunyai penapis gerai perubatan. Dia melihat ke lantai. Ia lantai simen berjubin. Tetapi apa yang mengejutkan Jun ialah lantainya berkilat seperti cermin. Lampu pendar flu di atas memantul di lantai, jelas seperti tasik yang tenang. Dia melihat orang yang lalu lalang. Setiap kasut memijak lantai tetapi tiada kesan tapak hitam. Tiada gula-gula getah yang cair dan tiada satu pun risit yang jatuh. John mengambil peluang apabila tiada siapa yang melihat. Dia membongkok dan cuba mengikis sudut di bawah kerusi platform dengan jarinya yang kasar. Di New York, tindakan ini sama dengan membunuh diri. Jarinya akan dipenuhi gris hitam cecair yang tidak dapat dikenal pasti, atau mungkin tertusuk jarum. Tetapi di sini, dia mengangkat jarinya di hadapan mukanya dan hanya terdapat sedikit habuk kelabu yang hampir tidak kelihatan. Adakah mereka bergurau? John tidak percaya sambil melihat jarinya dan memandang sekeliling. Adakah ini stesen kereta api atau bilik bedah hospital? Adakah mereka tahu saya akan datang jadi mereka menutup tempat ini dan membuat pembersihan besar-besaran? Ini tidak normal. Ini satu lakonan. Tetapi dia melihat orang ramai bergegas di sekeliling. Masing-masing sibuk. Tiada siapa yang peduli sama ada lantai itu bersih. Jelas sekali, ini adalah persekitaran yang sudah menjadi kebiasaan mereka. Dengan rasa hairan dan tidak puas hati, John masuk ke dalam gerabak tren. Waktu puncak. Penuh dengan orang. John menjangkakan untuk melihat surat kabar lama, ten minuman kemik atau gula-gula getah yang melekat di bawah kerusi. Dia menyelit ke satu sudut dan perlahan-lahan mengeluarkan senjata rahsianya. Lampu sulur berkuasa tingginya. Dia membongkok seperti ejen rahsia dan menyuluh cahaya ke bawah kerusi plastik biru itu. Itu adalah titik buta pembersihan, tempat suci bagi kotoran. Di bawah kerusi Subway New York, anda mungkin boleh menemui fosil gula-gula getah berusia 10 tahun. John menahan nafas dan mencari. Kosong. Tiada gula-gula getah, tiada kotoran, tiada pelekat misteri, tiada grafiti. Hanya permukaan plastik biru yang bersih dan licin. Malah di sekeliling skru pun tiada habuk. Orang-orang ini tak makan gula-gula getah ke? Atau mereka telan semuanya? John berasa sedikit kecewa. Dia cuba mencari bukti kekacauan. Tetapi bandar ini hanya membalasnya dengan kebersihan yang menyesakkan. Bab 2. Satu minuman, satu jenayah. Pada ketika itu, dia berasa dahaga. Ini adalah tabiat yang biasa baginya di New York. Beli kopi sebelum naik tren, minum sambil berjalan, dan letakkan cawan di tepi kerusi. Secara spontan, dia mengambil sebotol air mineral dari beg galasnya, membuka penutup, dan bersedia untuk minum. Sebaik sahaja botol itu menyentuh bibirnya, dia merasakan suasana di sekelilingnya berubah. Penumpang yang sedang menunduk melihat telefon atau memejamkan mata seolah-olah menerima isyarat amaran dan mengangkat kepala mereka. Berpuluh-puluh pasang mata tiba-tiba tertumpu kepadanya seperti lampu sorot. Itu bukan pandangan jahat dan tiada siapa yang bersuara untuk menegurnya, tetapi ia adalah satu tekanan kolektif yang kuat dan senyap. Pandangan-pandangan itu seolah-olah menghukum seorang penjenayah yang melakukan sesuatu yang tidak bermoral seorang wanita tua, makcik, yang duduk di kerusi keutamaan mengerutkan dahi dan menunjuk ke arah pelekat kuning di tingkap tren. John mengikut arah jarinya. Ia adalah simbol larangan merah yang besar. Ada gambar bega dan air minuman. Di bawahnya tertulis, dilarang makan dan minum. Denda lima ratus arim. Air pun tak boleh. Dilarang. Bisik John dalam bahasa Inggeris, cuba menjelaskan. I am thirsty. Saya dahaga. Makcik itu mungkin tidak fasih bahasa Inggeris tetapi dia menggelengkan kepala dengan tegas. Dia membuat tanda X besar menggunakan tangannya, seolah-olah sedang menjaga sebuah altar suci. Seorang gadis muda di sebelahnya berbisik dalam bahasa Inggeris yang fasih. Encik, minum air pun tak boleh. Anda boleh didenda. Tolong simpan. John tergamam. Di New York, anda boleh makan pizza, bagel, minum bir atau malah potong kuku dan jambang di dalam sabui. Itu simbol kebebasan, lanjutan hak asasi manusia. Tetapi di sini, minum air kosong pun menjadi satu jenayah. Apa ini? Pemerintahan diktatur? John merungut dalam hatinya. Dia menghempas botol air kembali ke dalam begnya dengan kasar. Ini melanggar hak asasi manusia. Ada keperluan biologi. Bagaimana kalau ada yang pitam sebab hipoglisemia semata-mata nak pastikan lantai bersih? Mengorbankan keperluan asas manusia. Ini gila. Dia merasakan bandar ini tidak rasional kebersihan obsesif kompulsif sebegini pasti dikuatkuasakan melalui undang-undang yang kejam dan bukan datang dari hati. Kalau tiada polis yang mengawasi, pasti mereka akan mula membuang sampah. Tetapi apa yang berlaku seterusnya mula mengubah pandangannya tentang ancaman denda. Tren tiba di stesen MRT Bukit Bintang. Ini adalah stesen pertukaran besar, tempat paling sibuk. John bersedia untuk merempuh keluar satu naluri yang diperolehnya di New York. Mendahului orang lain. Guna bahu untuk buka jalan. Kalau tidak, anda takkan dapat masuk atau dapat tempat duduk. Tetapi dalam satu langkah, dia hampir terlanggar orang di hadapannya kerana tiada siapa yang merempuh. Dia melihat garisan kuning untuk beratur yang dicat di lantai platform beratus-ratus penumpang, berhimpit-himpit. Tetapi tiada siapa yang melintas garisan dan tiada siapa yang cuba memotong dari tepi. Semua orang seolah-olah robot yang diprogramkan oleh bandar ini. Berbaris dengan rapi. Pintu terbuka. Penumpang di dalam turun dahulu. Penumpang di luar kemudiannya naik. Laluan di tengah terbuka luas seolah-olah Nabi Musa membelah laut merah. Tiada polis yang menjaga ketenteraman, tiada pengumuman yang membingitkan, dan tiada pegawai stesen yang mengawasi. Ia adalah satu persefahaman yang senyap. John berdiri di situ seperti orang asing. Dia melihat warga Kuala Lumpur ini yang walaupun dalam waktu puncak paling sibuk kekal tenang, berjalan tanpa tolak-menolak, dan dia berasa gementar. Ini bukan ketakutan, bisik John. Jika mereka takut didenda, ekspresi mereka sepatutnya tegang. Mata mereka sepatutnya melilau. Tetapi mereka kelihatan bersahaja, malah ada yang bermain telefon. Ini adalah tabiat. Satu adab yang sudah sebati dalam diri. Dia mengikut arus manusia di eskalator. Kali ini, dia tidak perlu lagi memerhati. Secara automatik badannya merasakan peraturannya. Semua orang secara automatik berdiri di sebelah kiri, meninggalkan satu lorong lurus yang panjang di sebelah kanan untuk mereka yang sedang mengejar masa. Walaupun sekarang syarikat tren menggalakkan berdiri di kedua-dua belah, tabiat yang sudah lama ini kekal utuh, menjadi simbol kecekapan. John berdiri di kiri memerhati orang di sebelah kanan yang lalu dengan pantas dan senyap. Tiada pelanggaran, tiada rumutan. Tiba-tiba dia teringat eskalator di New York Subway. Di sana eskalator sering rosak. Kalau berfungsi pun, ia penuh dengan orang yang bersembang. Kalau nak lalu, kena jerit excuse me dan tolak beberapa orang yang menghalang. Malah mungkin boleh bergaduh. Tetapi di sini, ketetiban itu semula jadi seperti udara John mula keliru dia sangka dia datang ke bandar membangun yang memerlukan bimbingan pakar dari barat tetapi sekarang dia rasa dialah orang kasar yang masuk ke dunia yang sangat bertamadun peraturan keselamatan New Yorknya kelihatan sangat tidak beradab dan menggelikan di sini bab 3 ujian telefon keesokan harinya John memutuskan untuk melakukan ujian yang lebih ekstrim. Dia mengakui tempat itu bersih dan teratur. Tetapi dia mahu mencabar had sistem ini, sifat manusia dan kejujuran. Di New York Subway, kalau anda tinggalkan telefon bimbit di kerusi hanya selama tiga saat, ia akan hilang ke dalam poket gelandangan atau penyeluk saku. Dalam beberapa jam, ia akan muncul di pasaran gelap. Di sana, tanggungjawab penumpang untuk menjaga harta peribadi. Kalau hilang, salah sendiri. John mengambil telefon sandarannya, iPhone model terbaru yang berharga lebih seribu dolar. Dia sengaja duduk di sudut gerabak. Semasa tren menghampiri hujung laluan, stesen MRT Kajang, dia bangun berpura-pura tergesa-gesa turun dan sengaja meninggalkan telefon itu di atas kerusi biru membiarkannya terdedah. Dia bersembunyi di balik tiang platform. Jantungnya berdegup kencang. Dia mahu melihat siapa yang akan mengambilnya. Adakah pekerja yang nampak letih itu? Pelajar dengan begalas atau kakak pembersih? Pintu tren tertutup. Tren masuk ke landasan pusingan balik untuk pembersihan. John melihat jam tangannya pukul 3 petang. Telefonnya hilang dari pandangan. Selepas lima minit, dia berjalan dengan tenang ke kaunter perkhidmatan. Dia sudah merangka apa yang hendak dikatakan. Dia juga sudah bersedia untuk tidak mendapatkan semula telefon itu. Dia menjangkakan staf akan mengangkat bahu dan berkata mereka tidak boleh buat apa-apa dan dia akan senyap-senyap meletakkan markah sifar untuk rating keselamatan MRT. Excuse me. Telefon saya hilang, kata John dalam bahasa Inggeris kepada pegawai stesen. Pegawai muda yang memakai uniform kemas itu mengangkat muka. Tiada tanda rimas. Sebaliknya, dia pantas mengambil borang. Matanya serius. Encik Warna apa dan model apa telefon tu? Di mana encik tertinggal? John menerangkan ciri-ciri telefon itu dengan pantas. Pegawai itu mengambil radio dan bercakap pantas dalam bahasa Melayu. Tidak sampai seminit, ada jawapan dari hujung talian. Pegawai itu memandang John sambil tersenyum. Encik dah jumpa. Ada di stesen pembersihan di hujung sana. Sila tunggu lima minit. Lima minit. John tergamam. Di New York, melaporkan barang hilang memerlukan sejam beratur dan peluang untuk menemuinya kurang daripada satu peratus. Biasanya anda hanya dapat riset sebelum ia hilang selama-lamanya. Tetapi di sini, hanya lima minit. Tidak lama kemudian, seorang kakak pembersih datang membawa telefonnya telefon itu berada dalam beg plastik Lutsina dan ada label yang ditampal dengan masa dan nombor gerabak. Ini ke Encik punya? Tanya kakak itu. John mengambil telefon itu. Tiada calar. Skrinnya malah sudah dilap. Dia memandang kakak yang berusia sekitar 50N itu, memakai uniform bersih, bertudung dan mempunyai pandangan mata yang baik seperti nenek di kampung. Kak, mana akak jumpa telefon ni? tanya John melalui penterjemahan pegawai. Sedikit curiga. Ada orang lain tak masa akak jumpa ni? Oh, ada je kat atas kerusi tu, kakak itu ketawa kecil. Suaranya tenang. Saya nampak masa tengah lap kerusi, jadi saya cepat-cepat bagi kat ketua stesen. Takut tuan dia tengah cari. Sekarang ni telefon orang muda macam nyawa. Kalau hilang, risau diorang. Tak ada orang ambil? John tidak dapat menahan rasa hairannya. Ada penumpang lain kan? Kakak itu terhenti seketika, seolah-olah tidak faham soalan itu. Eh tak adalah kakak itu menggerakkan tangan, seolah-olah menjelaskan satu kebenaran yang ringkas kad Malaysia ni kita tak boleh ambil barang yang bukan hak kita. Berdosa, nanti ada karma. Lagipun semua orang ada telefon. Buat apa nak ambil awak punya? Kalau ambil tu, tak boleh tidur malam nanti. Jawapan yang ringkas dan pulus ini bagaikan satu tumbukan padu ke hati Jun yang sudah menjadi dingin dan sentiasa berwaspada dalam hutan batu New York. Ini bukan kerana CCTV atau undang-undang tetapi berakar umbi dalam budaya, kebaikan dan kepercayaan kepada dosa dan pahala. Di bawah tanah ini, orang ramai tidak risau menjadi mangsa, tidak risau dirompak. Mereka boleh tidur dalam tren tanpa berjaga-jaga dan tanpa menutup zip bag. Wanita yang memakai skirt tidak perlu risau tentang keselamatan. Ini bukan sekadar satu cara pengangkutan. Ini adalah satu perlindungan yang bergerak. Bab 4: Malam Penuh Maruah. Malam itu, John tidak pulang ke hotel. Dia membuat keputusan. Dia meminta kebenaran untuk melihat operasi pembersihan selepas perjalanan terakhir. Dia mahu melihat bagaimana sistem kereta api yang dipanggil legenda ini diselenggara, apa majlis yang tersembunyi di sebaliknya. Jam pukul 1 pagi. Tren terakhir telah berlepas dan bandar sudah sunyi. Tetapi di bawah tanah, satu lagi perjuangan bermula. John melihat sekumpulan pembersih dengan kelengkapan lengkap, seperti unit pasukan khas memasuki stesen. Mereka tidak membersihkan secara ala kadar. Seorang abang sedang melutut di lantai, memegang pengikis kecil. Mukanya hampir melekap ke lantai membuang tanda-tanda hitam yang hampir tidak kelihatan bekas getah kasut. Dia melihat sekumpulan kakak memegang kain lap, membersihkan lubang duit mesin tiket automatik. Mereka bukan sahaja mengelap permukaan, tetapi memasukkan jari mereka ke dalam untuk mengelap dengan teliti. John menghampiri satu bekas yang mereka gunakan. Apa yang dia lihat? Dia melihat token plastik biru token perjalanan sehala MRT Setiap token biru yang dikumpul perlu dibasuh, dinyahkuman dan dikeringkan sebelum dimasukkan semula ke dalam mesin. Kenapa perlu buat semua ini? tanya John kepada seorang penyelia, terkejut. Ini cuma token. Tiada siapa peduli ia bersih atau tidak. Di New York, ada gula-gula getah pada mesin tiket kami. Abang penyelia itu mengelap peluh di dahinya. Dan dengan serius berkata kepada Jun, Encik, tren ini adalah wajah negara. Ada berjuta orang pegang benda ni hari-hari. Kalau kotor, bukan saja masalah kesihatan. Tapi memalukan. Kami jaga tempat ni macam rumah kami sendiri. Encik nak ketetamu Encik tengok lantai rumah kotor? Encik nak ke anak-anak Encik pegang benda kutu? John terdiam. Dia teringat mungkut pekerja pembersihan di New York Subway. Sampah bersepah di merata tempat dan pekerja yang penuh dengan rasa tidak puas hati. Di sana, kerja hanyalah gaji. Satu kesengsaraan yang perlu. Tetapi di sini, kerja adalah maruah. Ini adalah satu profesionalisme. Wira-wira tidak didendam pada tengah malam ini menggilap budaya bandar menggunakan peluh mereka. Berbangga dengan kerja mereka. Akhirnya, Jun faham kenapa dia ditegur kerana minum air. Itu bukan penindasan atau menyibuk hal orang. Itu adalah satu perjanjian yang dijaga bersama. Kerana semua orang tahu betapa sukanya mengekalkan kebersihan ini kerana semua orang menikmati maruah yang dibawa oleh kebersihan itu semua orang menjadi penjaga orang yang menegurnya bukan cari gaduh dia mempertahankan ruang yang dikongsi ini dia memberitahu orang asing itu hormati rumah kami pada hari dia meninggalkan Kuala Lumpur John berdiri di pintu masuk stesen MRT dan melihat buat kali terakhir dia melihat orang ramai beratur, lantai yang berkilat dan tanda dilarang makan dan minum. Dia tidak lagi melihatnya sebagai sesuatu yang menyakitkan mata. Sebaliknya, dia berfikir bahawa ini adalah peraturan paling indah di dunia. Dia mengeluarkan telefonnya dan mengambil gambar, menghantarnya kepada rakan-rakannya di MTA New York dengan caption. Kita terus belajar untuk menaik taraf perkakasan beli tren lebih mahal. Pasang lebih banyak CCTV dan guna pencuci lebih kuat. Tapi kita silap. Tamadun sebenar bukan pada berapa banyak peralatan berteknologi tinggi yang kamu ada atau berapa banyak bajet yang diperuntukkan. Ia terletak pada jika ada orang memberi laluan kepada kamu apabila kamu buta. Ada orang memulangkan telefon kamu apabila tertinggal dan ada orang yang sanggup melutut untuk mengelap kotoran di lantai. Kereta api di Kuala Lumpur tidak hanya membawa penumpang. Ia membawa kepercayaan dan maruah. Skim ruang yang kita sering terlepas pandang. Kita sering merungut tidak boleh makan dan minum dalam tren. Sesak pada waktu puncak, tambang naik. Tetapi mungkin kita terlupa bahawa kita sedang menikmati satu keajaiban yang dicemburui dunia luar kita memandang kebersihan sebagai sesuatu yang sememangnya patut ada dan keselamatan seperti udara. Tetapi semua ini wujud kerana anda, saya, kakak-kakak pembersih dan pegawai stesen yang sama-sama menyokong dunia bertamadun di bawah tanah ini. Lain kali anda masuk ke stesen MRT, rasakan udara sejuk dan lihat lantai yang berkilat. Berikan satu tumbi up besar untuk diri sendiri dan bandar ini. Kerana ini adalah pemandangan terindah di Malaysia dan ini adalah maruah yang patut kita banggakan. Begitulah ceritanya. Adakah anda mempunyai pengalaman buruk di kereta api bawah tanah luar negara atau menemui kejadian indah di tren kita seperti memberi tempat duduk atau mendapat semula barang hilang? Sila kongsikan di ruang komen agar lebih ramai orang nampak betapa hebatnya sistem tren kita.